kasih Tan Sri yang Tuan Yang di-Pertua. Terlebih dahulu saya ingin ucapkan terima kasih kepada 14 orang ahli-ahli yang berhormat yang telah menyentuh isu di bawah Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI semasa perbahasan Rang Undang-Undang Perbekalan 2018 pada 30 Oktober hingga 7 November 2017. Tan Sri Yang di-Pertua, Yang Berhormat Bagan Serai dan Yang Berhormat Goping ada menyentuh tentang TPPA berikutan pengunduran Amerika Syarikat daripada TPPA pada 23 Januari 2017. Keputusan telah diambil oleh 11 negara anggota setia ada supaya TPPA tetap dilaksanakan memandangkan ianya merupakan perjanjian berkualiti tinggi yang memberi manfaat kepada negara-negara anggota. Susulan itu, pegawai-pegawai kanan negara-negara TPP telah bertemu beberapa kali dan pertemuan terakhir diadakan di Tokyo, Jepun pada 30 hari bulan Oktober hingga 1 November yang lalu. Fokus utama perbincangan adalah untuk mengenal pasti kaedah pelaksanaan TPP-11 dengan mengambil kira flexibility commitment perjanjian ke atas perjanjian TPP yang asal. Keputusan dan hala tuju mengenai TPP-11 akan dipincang semasa sesi perjumpaan pemimpin-pemimpin dan menteri-menteri TPP yang dijadualkan pada 8 hingga 10 November yang 2017, iaitu sedang dilangsung sekarang, sembena sidang kemuncak Asia Pacific Economic Cooperation APEC di Da Nang, Vietnam. YB Bagan Serai juga membangkitkan isu berkaitan dengan RCEP sehingga Oktober 2. Menteri minta penjelasan, Menteri. Depan sini, Klang. Ya, Klang. Terima kasih, Tuan Speaker, Yang Berhormat Menteri. Saya pun mengikut secara close perbincangan berkait dengan perundingan TPP. Dan saya ada dua soalan saya telah timbulkan dalam bahasan saya dua hari yang lalu. Soalan pertama ialah, adakah isu berkait dengan intellectual property rights, khususnya berkait dengan patent untuk medicine, untuk ubat, akan dimasukkan dalam TPP yang baru ini, minus one, TPP minus one, iaitu USA. Itu satu. Kedua, adakah isu berkait dengan ISDS juga akan dimasukkan? Saya tanya soalan ini sebab perbincangan pada masa di Parlimen. Saya ada dalam jawapan saya. Saya akan jawab selepas ini. Ada dalam jawapan saya. Boleh. Okey, sila. Ya, Kelana Jaya. Datuk Sri Speaker, terima kasih. Menteri, tentang TPPA ini, saya faham sekarang kita dah minus one. Ya. Minus one, maknanya tanpa Amerika Syarikat. Dan dalam peruntukan TPP ataupun agreement TPP ini, perjanjiannya, katanya kalau tidak ada Amerika Syarikat, tidak cukup GDP, kita tak boleh teruskan TPP. Ya. Jadi saya nak tahu daripada Menteri, apakah pendirian negara kita? Sebab ni tak masuk akal dah. TPP memang dah habis selagi Trump adalah Presiden. Jadi kenapa kita pergi habis 1 juta, 2 juta, runding lagi, runding? Ini nampaknya holiday untuk minister, bukannya sebenarnya untuk buat TPP. Jadi saya nak tahu pendirian Menteri. Why are we still going on with this? Soalan kedua. Adakah kita sekarang di Dewan ni masih meluluskan rang undang-undang baru untuk TPP atau tidak? Ataupun sudah freeze? Terima kasih. Tuan Speaker, saya belum habis tadi tapi saya terpaksa duduk oleh kerana Menteri kata kita akan juga jawab. Tapi soalan saya nak tanya ialah consistency plan. Coming for that. Labor consistency plan. Adakah labor consistency plan akan diikut oleh kerajaan Malaysia walaupun Amerika Syarikat sekarang tidak menjadi anggota ataupun partner kepada TPP? Minta penjelasan Menteri. Terima kasih Ahli Yang Berhormat. Sebenarnya TPPA ini Amerika menjadi pengasas yang penting sebagai driver. Kalau TPPA tanpa Amerika sebagai satu ekonomi yang terbesar dalam dunia, saya rasa pengaruh dia memang berbeza.
Tapi kerana TPPA ini adalah satu FTA yang tarafnya cukup tinggi, piawaian yang tinggi, jadi saya rasa sebab itu 11 negara TPPA rasa adalah puzzle. Kalau kita biarkan begitu saja, jadi sekarang dalam mesyuarat APEC 11 negara cuba nak mencari satu cara supaya macam mana boleh laksanakan TPPA tanpa penglibatan Amerika. Saya rasa ini mungkin ada isu-isu yang akan menghadapi cabaran. Saya pernah bertemu dengan menteri dari Kanada, daripada Meksiko. Mereka kata mereka mempunyai sempatan bersama dengan Amerika. Jadi sikap mereka berlainan dengan negara macam Jepun, atau Malaysia, atau New Zealand, Australia. Mungkin mereka boleh, mereka kena berhati-hati antara Kanada dan Meksiko. Mereka tak boleh buat perkara yang mungkin akan menjejaskan hubungan mereka dengan Amerika. Jadi ini adalah cabaran. Tapi walau bagaimanapun, dalam APEC, mesyuarat APEC sekarang, 11 menteri daripada 11 negara ini sedang berbincang. Saya tak boleh kata dia akan ada satu keputusan yang muktamad, tapi mereka cuba nak cari satu hala tuju. Jadi berkenaan dengan undang-undang, kita ada 18 bagi undang-undang, kita terus akan bawa ke parlimen untuk pembintahan kerana dia bukan saja untuk TPPA, kerana dia ada satu PIY di mana adalah kesempatan yang baik bagi kita untuk mengambil bahagian dalam PIY dunia. Kalau kita kalau sekiranya TPPA gagal pun dengan ada pemindahan undang-undang yang kemas kini ini, kita akan pada masa-masa akan datang, kalau kita ambil bahagian dalam mana-mana perundingan, kita sudah siap sedia. Ini termasuk labor chapter. We are going on with that. Menteri. Kita akan bawa ke parlimen dalam Menteri. Untuk 18 bahagian akan pindah dalam undang-undang ini. Ya, sila. Terima kasih Menteri, terima kasih Speaker. Saya terpanggil untuk menyentuh sikit tentang TPPA ini, rakan-rakan saya. Sebenarnya kita masuk TPPA, pandangan saya, bukan kita mula, dia mula. Dia buat APEC, lepas tu pengisian dia lah TPPA. Dan semua tahu TPPA is a building block yang akan buat. Hari ini TPPA masuk, Trump masuk tak jadi. Tapi kalau Trump tak sambung, mungkin orangnya akan sambung balik lepas ni. Jadi mereka buat, kita ikut. Kalau jadi, kita dah di dalam. Kalau tak jadi, kita pun tak rugi apa-apa. Tapi engagement kita banyak kepentingan. Contohnya, masa kita buat TPPA dulu, ada WikiLeaks 90 lebih. Bila liquid, kita negara yang paling banyak yang dispute. Tapi bila hasil perjanjian, negara-negara lain sebelah mengatakan kita mendapat benefit banyak. Dekat situ bukti bahawa engagement kita dalam TPPA is not all lost. Dan kedua, kita kena ingat, Amerika akan jadi kuasa dunia, ekonomi 19 tahun. The next 20 years kita tak tahu. China will be the biggest, India. Jadi pengalaman kita engage dengan ekonomi dunia ini tidak rugi. Dan saya cadang kerajaan, teruskan engagement. Adalah kuasa sedikit. Tapi for long term, is much much better untuk kita dengan izin buat engagement. Sebab kita negara berdagang. Kita perlukan bisnes mereka. Amerika sebuah negara yang besar. Dan tadi macam Canada, Mexico, Peru, mereka sebagai pada NAFTA. Sudah tentu mereka ada kekangan-kekangan lain. Jadi saya minta, di samping kita pertengahkan RCEP, saya minta kerajaan don't let our guard down. Sebab TPPA ini is a building block. Lepas TPPA, kalau Trump tak suka dia tukar nama benda lain, mungkin TPPA itu benarnya sama juga. Jadi bagi saya, kita atas landasan betul dan we keep up our guard. Itu pandangan saya, Menteri. Saya tambah sikit, Menteri. Terima kasih. Boleh? Terima kasih. Sebenarnya saya, pertamanya saya nak sebut, Amerika bukan pengasasnya, tetapi Amerika menjadi penentu. Kerana mereka menguasai 60% daripada GDP pada keseluruhan 12 negara. Dalam konteks ini, tanpa Amerika, kita masih boleh meneruskan. Sekiranya 11 buah negara bersetuju, kerana kita dalam peringkat ratifikasi sekarang. Setelah kita meneruskan untuk bersama-sama dengan TPPA, 12 country, walaupun satu negara tidak menyertainya. Apa yang saya nak sebut di sini, kerana pentingnya TPPA, walaupun satu ketika kita mendapat banyak kritikan daripada semua, sekarang baru kita perasan
apa penting kerana apabila ada negara macam EU bloc pada ketika ini yang membuatkan bantahan ataupun membuatkan negatif reporting anti kelapa sawit. Kalaulah TPP ini ada, sekurang-kurangnya kita mempunyai senjata dan kita ada mempunyai ketentuan untuk menentukan bahawa tidak ada negara-negara yang sebenarnya menyalahgunakan kuasa untuk membuat negatif reporting ini. Terima kasih. Terima kasih, Menteri. Terima kasih, Tun Sri Speaker. Jadi, saya cuma hendak satu confirmation saja sebab kita dah tanya banyak soalan tentang pendirian Malaysia. Jadi, maknanya, Menteri, saya nak confirmation, pendirian Malaysia ialah walaupun Amerika Syarikat tidak ada, kita akan teruskan dengan TPP. Adakah itu pendirian Menteri? Terima kasih. YB Kota Tinggi memang satu pandangan yang tepat. Buat masa sekarang ini, lebih kurang ada 650 FTA di seluruh dunia. Yang 420 telah dimuktamadkan. Ada 200, lebih kurang 210 masih dalam rundingan, termasuk RCEP dan sebagainya. Jadi saya, pada pandangan saya, dia pada satu waktu masa akan datang, seluruh dunia akan digabung dengan semua FTA ini. Kerana hala tuju adalah open door, liberalisation untuk mendapat market access. Ini ya satu hala tuju. Jadi sama ada keputusan dibuat oleh Amerika Syarikat dan sebagainya, saya rasa dia tidak akan menghalang hala tuju ini. Jadi YB Jasin memang ada pandangan yang tepat di mana pada kita, kalau 11 negara mereka, YB Kelana Jaya juga, kalau 11 negara mereka ada keazaman untuk teruskan tanpa Amerika, pendirian negara kita adalah kita ikut sama. Kalau yang lain tak mau tu, kita pun tidak. Kalau 11, kebanyakan daripada 11 keahlian ini, dia tak mau TPP, maka tidak ada maknanya kalau kita Malaysia sendiri nakkan TPP ini. Ini bermaksud kita ikut kedudukan, keputusan secara konsensus oleh 11 negara ini. Kalau mereka nak teruskan kerana ada klausa-klausa yang tertentu kita nak keluarkan kalau Amerika tidak dalam TPP, dia perlu persetujuan konsensus antara 11 negara ini. Jadi keputusan kita bukan saja kita sendiri, kita nak melihat 11 keputusan 11 negara. Kalau mereka rasa nak teruskan, negara Malaysia kita akan teruskan. Jadi hal tuju adalah kita Malaysia, kerana pasaran kita kecil, kita cuma ada jumlah penduduk 30 juta saja. Kita perlu masuk ke pasaran yang lebih besar macam ASEAN. Kita telah menandatangani, kita telah masuk satu pasaran bersama 620 juta. Tadi YP Jasin kata betul. Kalau kita sendiri, kalau 30 juta, kadang-kadang kekuatan dalam rundingan kita memang lemah. Macam perhadapan dengan EU. Kalau Malaysia sendiri, kita tak kuat. Kalau ada ASEAN, kita, kekuatan otot kita cukup kuat untuk buat sebarang rundingan. Dan yang dipertua, sehingga Oktober 2017, sebanyak 20 pusingan rundingan RCEP telah dijalankan. RCEP secara tentatifnya mempunyai 21 bab dan aneks yang dirundingkan. Sehingga gini, dua bab telah dimuktamadkan, iaitu bab economic dan technical cooperation dan bab small and medium enterprises. Bab-bab ini perjanjian RCEP termasuk aneks yang lain masih dirundingkan dengan lebih intensif bagi memastikan ianya dapat dimuktamadkan secara secepat mungkin. Kerjasama keterbukaan dan flexibility yang ditunjukkan oleh China, India, Japan dan Republic Korea sedikit sebanyak telah membantu memajukan proses rundingan. Manakala Australia dan New Zealand masih mengekalkan pendirian dan standard yang tinggi, terdapat juga sebahagian negara-negara ASEAN yang tidak menunjukkan flexibility yang menyebabkan proses untuk mencapai kata sepakat menjadi sukar. Secara keseluruhannya,
Kemajuan rundingan RCEP yang telah dicapai sehingga kini menunjukkan betapa rumit dan mencabarnya proses untuk memuktamadkan perjanjian ini. Namun begitu, sejumlah besar kumpulan kerja telah berjaya mencapai sasaran dan kemajuan yang telah ditetapkan. Sehubungan itu, sebagai langkah selanjutnya, kesemua negara ahli RCEP telah diarahkan oleh menteri-menteri anggota RCEP untuk melengkapkan kerja-kerja yang masih tertunggak dan bersikap fleksibiliti akar penyelesaian kepada isu utama berjaya dicapai. Perkara-perkara ini juga akan dibincangkan dengan lebih lanjut oleh menteri dan juga pemimpin negara RCEP di mesyuarat-mesyuarat berkaitan RCEP yang telah dijadualkan untuk berlangsung sempena dengan sidang kemuncak ASEAN ke-31 daripada 10 hingga 14 November 2017 di Filipina. YB Klang membangkitkan tentang isu ISDS. Menjawab mengenai isu Investor State Dispute Settlement ISDS, dasar kerajaan semasa ialah untuk mengadakan mekanisme penyelesaian pertikaian iaitu ISDS antara pelabur dengan negara tuan rumah dan perjanjian pelaburan sama ada dalam satu bau pelaburan dalam perjanjian perdagangan bebas FTA seperti TPP dan RCEP maupun dalam perjanjian jaminan pelaburan Investment Guarantee Agreement. Pelabur asing diberi pilihan untuk menyelesaikan pertikaian pelaburan sama ada merujuk kepada mahkamah tempatan atau timbang tara antarabangsa sebagai satu platform penyelesaian pertikaian yang berkecuali. Berbagaian langkah perlindungan telah dirunding bagi memastikan mekanisme ISDS tidak mudah diambil kesempatan oleh syarikat-syarikat asing. Untuk maklumat ahli-ahli yang berhormat, ISDS bukan sesuatu yang baru untuk Malaysia. Malaysia telah menandatangani 74 perjanjian jaminan pelaburan dan 13 FTA yang telah Malaysia tandatangani sejak tahun 1959. Perlu diingatkan juga bahawa ISDS bukan sekadar melindungi pelabur asing di Malaysia tetapi juga memberi perlindungan kepada pelabur Malaysia di luar negara. Walau bagaimanapun, secara dasarnya kerajaan akan memastikan bab pelaburan mengambil kira keseimbangan antara hak pelabur untuk mendapat perlindungan ke atas pelaburan mereka dan hak-hak kerajaan untuk melaksanakan dasar-dasar selaras dengan agenda pembangunan ekonomi negara. YB yang berhormat Kelang juga sentuh tentang IPR, Intellectual Property Right dengan izin. Sebagai ahli anggota World Trade Organization, WTO, kerangka perundangan harta intelek Malaysia adalah tertakluk kepada perjanjian Trade-Related Aspect of Intellectual Property Right Agreement, TRIPS, di mana perundangan harta intelek negara harus mematuhi prinsip-prinsip minimum yang digariskan di dalam perjanjian TRIPS tersebut. Perjanjian TRIPS telah merangkumi perlindungan patent bagi ubat-ubatan tetapi memberi fleksibiliti kepada negara-negara kurang membangun, less developed countries, LDC. Namun perjanjian TRIPS turut memberikan ruang dasar kepada negara-negara WTO untuk mengambil langkah-langkah yang melindungi kepentingan kesihatan awam khususnya di dalam keadaan darurat atau kecemasan. Di dalam rundingan RCEP, perlindungan patent mengenai ubat-ubatan masih sedang dirundingkan dan kesemua negara-negara RCEP secara umumnya bersetuju supaya ruang dasar bagi melindung kesihatan awam perlu dikekalkan. Pada masa ini, ekonomi Malaysia sedang menuju kepada knowledge-based economy dan ini memerlukan pengiktirafan perundangan yang berkesan. Hak harta intelek merupakan salah satu agenda penting negara untuk dibangun dan diperkasakan di mana asas undang-undang dan penguatkuasaan yang berkesan juga merupakan salah satu faktor yang penting untuk menarik kedatangan pelabur asing ke negara ini. Di dalam rundingan RCEP, TPP dan TPP, Malaysia secara umumnya meletakkan berunding pendirian untuk mengekalkan
keseimbangan di dalam kerangka perundangan harta intelek di mana ia perlu merangkumi perlindungan dan menguatkuasaan harta intelek bagi menggalakkan inovasi dan memberikan keyakinan kepada pelabur dan pada masa sama memberikan perlindungan kepada pengguna. Ahli-ahli yang berhormat, sebarang Menteri. Kelang bangun. Kelang depan. Okay. Terima kasih, Muhammad Menteri. Dalam soal jawab yang berhormat Jali, dalam isu yang bersama, beliau mengatakan bahawa RCEP ini will be TPP light, Trans-Pacific Partnership light. Itu jawapan kepada saya semasa jawapan beliau beberapa bulan yang lalu. Saya nak tanya soalan kepada Yang Menteri, apakah maksud TPP light dalam konteks IPR dan ISDS di mana TPP punya standard is very very high, terlalu high. Even Malaysia will have problems with trying to maintain PRYN yang begitu tinggi. So, macam mana RCEP akan menjadi light bila the issues that yang bangkit iaitu ISDS dan IPR is actually very very high. I don't quite understand. Itu satu. Kedua, Yang Mohamad, sekarang ada beberapa ahli parlimen di sini termasuk saya pernah memperjuangkan isu berkait dengan ubat-ubat yang berkait dengan kanser, di mana harga kanser itu terlalu tinggi untuk rakyat Malaysia. Dan kalau kita nampak numbers of cancer di Malaysia, satu daripada 10 lelaki akan ada kanser dan satu daripada 9 wanita akan ada kanser. Dan kajian pihak swasta, akademik swasta mengatakan bahawa satu daripada 4 rakyat Malaysia akan mengidap kanser. So it's very high. Kalau kita ada very high standards for IPR, maksud bahawa kos itu akan tinggi, macam mana IPR ini boleh menjaga kepentingan rakyat Malaysia? Dan kalau kita tukar undang-undang, katakan kita gunakan flexibility yang dikatakan oleh Yang Mohamad, there will be an ISDS challenge against Malaysia. So please explain to me the logic of supporting IPR dengan ISDS. Baik, sebenarnya dalam TPPA memang PRY on this intellectual property dalam ubatan memang tinggi. Jadi apabila kita merundingkan RCEP, dua negara iaitu Australia dan New Zealand, mereka cuba bawa masuk PRY dari TPPA. Inilah satu cabaran di mana negara ASEAN kita taraf pencapaian yang kita berbeza-beza macam Laos, Cambodia, Myanmar. Saya rasa mereka tidak boleh mengikut PRY seperti yang TPPA. Dan juga satu cabaran yang besar adalah antara untuk ASEAN kita telah muktamadkan FTA kita. Sedangkan kita RCEP ini adalah integrasi antara 10 negara ASEAN dengan 6 negara dialogue partner. Jadi 6 negara dialogue partner mereka juga tidak begitu bersetuju antara satu sama lain kerana mereka tidak ada FTA antara satu sama lain macam India dengan Australia. Saya rasa mereka tidak akan mencapai kesepakatan. Jadi dalam Vietnam sekarang ini mereka mungkin cuba melihat sudut aspek ini. Mungkin boleh sebenarnya mereka harap mungkin boleh turunkan piawaian dalam IPR. Tapi ini masih dalam rundingan. Jadi ahli yang berhormat, sekarang perkembangan berkenaan TPP11 atau RCEP akan dimaklumkan dari semasa ke semasa kepada semua pihak yang berkepentingan khususnya dalam mesyuarat kokus parlimen di mana terdapat di kalangan ahli-ahli yang berhormat yang menganggotai kokus ini berpeluang untuk memberi maklum balas dan berkongsi pandangan mengenai penglibatan Malaysia dalam perbincangan TPP 11 dan RCEP. Yang berhormat Kuantan ada sini. Baby, kalau tak ada sini, tak perlu apa. Saya jawab. Ada? Okey. Yeah. Baby Kuantan, tentang industri besi di Gaping, sama ada dia akan menjadi satu dumping ground. Projek pelaburan bernilai 4.18 bilion oleh syarikat Alliance Steel Sdn. Bhd merupakan pelaburan pertama oleh syarikat Guangxi Beibu Gulf Iron dan
and Steel Integrated Company Limited di kawasan seluas 710 ekar di tapak Malaysia China Industrial Park MCKIP. Pelaburan ini merupakan projek kilang besi dan keluri moden bersepadu Integrated Steel Mill menggunakan teknologi pengeluaran blast furnace menggunakan biji besi iron ore sebagai bahan mentah utama yang berpotensi menghasilkan produk besi dan keluri berkualiti dan penilai tambah tinggi. Untuk maklumat yang ahli yang berhormat, kebanyakan kilang keluri, kilang besi di Malaysia, kita gunakan scrap iron sebagai bahan mentah. Kalau kilang ini mereka gunakan iron ore dengan teknologi blast furnace, ini adalah satu teknologi yang tinggi, tak pernah dicapai oleh kilang di negara Malaysia ini. Projek ini juga merupakan yang pertama di Malaysia yang menggunakan teknologi pengeluaran nickel chromium alloy steel yang dipatent oleh pemegang sahamnya di Republik Rakyat China. Projek keluaran Alliance Steel disasarkan mempunyai kekuatan yang tinggi dan tahan karat serta menikmati harga premium sebanyak 20% hingga 30%. Jadi masalah dumping ground itu tidak wujud. YB Kuantan juga bangkit tentang two country twin park. Semalam dalam dewan yang mulia ini, Kementerian Pengangkutan juga jawab panjang lebar berkenaan dengan two country twin park tentang saham dan sebagainya. Jadi saya tak mahu ulang. Cuma saya nak sentuh projek Taman Perindustrian Kuantan Malaysia China dan Taman Perindustrian Qingzhou Malaysia China merupakan projek taman perindustrian yang pertama antara Kerajaan Malaysia dan Kerajaan Republik Rakyat China yang menikmati status nasional serta sokongan kuat daripada pucuk pimpinan tinggi kedua-dua negara. Sebenarnya di Kuantan Park kita harap pelabur dari China datang ke Malaysia, kemudian pelabur Malaysia pergi ke Qingzhou Park di Nanning di China. Tapi untuk makluman ahli yang berhormat, negara China mereka masuk dalam WTO dalam 2001. Jadi jarak dari sekarang cuma dalam lingkungan 16 tahun. Jadi 16 tahun ni mereka ambil masa untuk membangunkan industri di tanah air mereka. Dan PIY teknologi mereka belum capai kepada satu tahap yang tinggi. Tapi sekarang kerana pasaran mereka itu besar, banyak pelabur-pelabur daripada Amerika, daripada Germany masuk ke negara ke negara China. Mereka sekarang telah mencapai satu teknologi yang lebih baik pada masa yang dulu. Tetapi dalam masa peralihan ini masih ada industri-industri di mana negara China sendiri pun tidak menggalakkan mereka keluar daripada negara mereka ke tempat yang lain. Jadi Malaysia kita berhati-hati. Saya pun ada bincang dengan Menteri Perdagangan di negara China. Saya kata jangan pindahkan masalah kamu ke negara saya. Katakan kilang-kilang ini mengalami pencemaran dan sebagainya. Jadi kita tak mengalu-alukan kilang-kilang seperti simen dan sebagainya akan mengakibat pencemaran. Tapi kita mengalu-alukan kilang yang berteknologi tinggi, elektronik. Jadi kita harap pada masa akan datang di Kuantan, Kuantan Industrial Park, ada banyak pelaburan akan datang ke sini. MITI kita telah menubuhkan satu sekretariat dengan National Development Council China di mana saya sendiri telah menandatangani MOU dengan dia, dan kita akan memantau sebarang pelaburan datang ke Malaysia harus melalui satu proses tapisan di mana kita nak wujudkan peluang pekerja, kita nak pelaburan yang berkualiti. Jadi YB yang hormat, jangan risau, ini adalah satu pelaburan yang baik menyertai potensi yang tinggi. Terima kasih yang berhormat Menteri, terima kasih Tuan Yang di-Pertua.
Seperti yang saya katakan, memang kita seboleh-bolehnya kami di Kuantan mengalu-alukan pelaburan. Kami mengalu-alukan peluang pekerjaan, ya, Yang Berhormat Menteri, sebab itu akan membawa orang-orang luar datang dan beri peluang pekerjaan kepada orang warga Kuantan dan juga warga luar. Saya gembiralah dengar assurance, ya, dengan izin daripada Yang Berhormat Menteri ini bahawa industri-industri yang akan masuk ke MCKIP ini nanti akan merupakan industri yang teknologi tinggi yang tidak membawa pencemaran dan sebagainya. Saya juga dengar ada industri kilang tayar, ya, yang akan akan masuk ke MCKIP. Bagaimana pula kilang tayar ni juga selalunya ada berkait dengan pencemaran. Soalan saya lagi satu hari itu, Yang Berhormat Menteri, berkenaan dengan pelaburan Malaysia di China. Ya, adakah kita hanya dapat jalan yang nama Jalan Kuantan ataupun kita juga dapat peluang-peluang pelaburan di sana? Terima kasih. Terima kasih, YB. Memang di sebelah sana, Two Country Twin Park ini memang adalah satu industrial park diwujud untuk pelabur Malaysia ke sana. Saya ambil satu contoh, kebelakangan ni kita banyak ini sarang burung walet, bird's nest dijual di negara China untuk raw and unclean bird nest. Kita telah tubuhkan satu makmal untuk buat tulisan tentang ini raw and unclean bird nest di sebelah sana. Nah, ini satu makmal yang menelankan perbelanjaan yang besar, lebih kurang 20 juta dibiayai oleh kerajaan negara China, di mana dia akan memudahkan pengeksportan sarang burung walet ke kawasan itu, ke negara itu. Tapi kita sekarang telah melantik Malaysian Chinese Chamber of Commerce untuk selaraskan sebarangan kalau ada pelabur daripada Malaysia, mereka nak melabur di sana, kerana buat masa sekarang banyak barangan ekspor Malaysia ke negara China. Purata tiap-tiap bulan kita ada 10 bilion barangan daripada Malaysia hantar ke negara China. Dalam September kita mencapai satu rekod yang tinggi, terdapat 11 bilion barangan Malaysia, termasuk minyak sawit, baru-baru ini kita musangking, durian, white coffee dan sebagainya. Jadi kita harap mungkin kalau kilang PKS ini, kalau mereka ada potensi, ada volume yang besar untuk dijual ke negara China, mereka boleh buat satu kilang prosesan di sana. Jadi ini adalah satu projek yang mempunyai sasaran jangka panjang. Yang Berhormat Yang Berhormat Paris Sulung dan YB Samarahan ada menyentuh tentang DFTZ. Pemilihan Alibaba yang diterajui oleh Jack Ma sebagai rakan strategik bagi penubuhan DFTZ adalah bertepatan dengan usaha kerajaan untuk merealisasikan agenda ekonomi digital negara. Selain daripada peranan beliau sebagai penasihat ekonomi digital Malaysia, penglibatan Jack Ma sebagai ikon ekonomi digital tersohor di dunia dengan DFTZ dapat memanfaatkan negara, terutamanya PKS tempatan, melalui mewujudkan peluang yang lebih besar kepada PKS yang menceburi perniagaan dalam talian online untuk meningkatkan ekspor mereka ke pasaran global dengan menggunakan kekuatan Alibaba sebagai syarikat e-dagang gergasi antarabangsa yang mempunyai lebih 440 juta pengguna di lebih daripada 190 negara. Penawaran program kemahiran kepada syarikat teknologi tempatan dan PKS melalui pusat teknologi dan kecemerlangan kemahiran seperti Alibaba Global Leadership Academy dan Global E-commerce Talent, dan kerjasama Alibaba dengan bank-bank tempatan melalui alipay.com dapat menyediakan kemudahan pembayaran kepada pelancong dari negara China untuk membeli produk-produk dan perkhidmatan tempatan dan talian. Sememangnya menjadi hasrat kerajaan untuk melibatkan e-marketplace yang lain dalam inisiatif DFTZ, khususnya bagi meningkatkan ekspor PKS ke pasaran global
antara e-marketplace tersohor lain yang telah dikenal pasti termasuk Amazon, eBay, Trade India, Matahari Mall dan e-marketplace tempatan seperti Dagang Halal, Aladdin Putri. Street, Ziza dan Buy Malaysia. Putri. Ya, ya. Yasin, sila, sila. Ya? Ya, sila. Terima kasih. Siapa? Sari Putua. Ya, sila, Yasin. Seputih dulu. Terima kasih, Tuan-Tuan Datuk Seri Yang Pertua. Terima kasih, Mak Menteri. Saya nak ucapkan tahniah kepada kerajaan kerana telah membuat satu pemilihan yang cukup tepat lah. Mewujudkan pelaburan di FTZ selaras dengan usaha kita beralih kepada the new economy. Apa yang kita lihat pada ketika ini, pelaburan kita telah meningkat 65% ataupun FDI kita daripada sejak tahun 2012 sampai 2017. Meningkat 65%. Menunjukkan keyakinan para pelabur kerana daya saing kita, laporan daya saing global, kita telah meningkat juga kepada angka 23%. Saya dapat lihat sekarang, supaya kalau bagus, yang terbaiknya, negara kita pada ketika ini masih lagi di peringkat bawah. Kalau kita lihat daripada sektor servisan, kita hanya mencapai 55% sahaja. Dan DFTZ adalah satu penyumbang kepada sektor servisan yang kita tingkatkan. Kita tak mau, kita bukan tak mau langsung kepada industri pendastrian. Tetapi kita lihat apa yang terjadi pada ketika ini, kita tidak sangat memilih. Apa yang disebut oleh Kuantan tadi, ada sebenarnya, ada benar dia. Kita mahu kalau boleh, apa juga industri yang datang melabur negara kita, jangan membuat pencemaran, dan kita tidak mahu kalau boleh labor intensive industries. Kita mahu kalau boleh, janganlah kita benarkan negara setakat Cina saja datang melabur di sini. Seolah-olah kita tidak ada pelabur-pelabur yang lain yang berminat untuk melabur dalam negara kita. Terima kasih Tuan Dato'. Ya, Seputih. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Saya dengar Yang Berhormat tadi cakap banyak tentang Alibaba yang akan masuk ke pasaran Malaysia dengan cara besar-besaran. Dan saya hanya ada satu kebimbangan. Kalau kita lihat yang giant supermarket, banyak cawangannya di seluruh negara telah pun tutup kerana tidak dapat bersaing. Kerana sebelum itu kerajaan telah pun buka pintu bagi supermarket, hypermarket asing masuk ke Malaysia dengan besar-besaran sehingga supermarket tempatan ini tidak dapat survive, kita kata. Dan sekarang Alibaba ni dengan satu conglomerate yang begitu besar masuk ke pasaran Malaysia, bukankah ini juga akan akan menjejas daya saingan SME, SMI kita yang juga logistik company, kerana ini syarikat begitu besar, barangnya jauh lebih murah dengan jualan syarikat kecil tempatan ini. Saya hanya bimbang ini mungkin akan menjejaskan perniagaan dan daya saing syarikat kecil tempatan. Jadi apakah pendirian kerajaan dalam hal ini? Yang Mohd Menteri, ya. Isu giant supermarket ini dah dijawab semalam oleh Menteri KPD NGK semasa Yang Mohd Kapa mencelah. Kita sampai larut malam semalam. Terima kasih. Saya percaya yang bertanya tiada dalam dewan, sebab tu dia tanya lagi. Ya. Sila. Memang Tuan Yang Dipertua telah jawab soalan ini. Jadi YB Yasin memang adalah pandangan yang sangat tepat kerana dalam FTA selalu yang kita tumpu perhatian kepada barangan. Tapi dalam FTA dia ada tiga bahagian yang penting dari segi liberalisasi barangan. Kita akan hapuskan cukai. Dan yang kedua adalah servis. Servis akan dibenarkan di ekspor. Macam kebakaran kita, perkhidmatan kita. Ini adalah satu bidang yang jarang orang beri tumpu perhatian. Jadi pada kerajaan kita harap pada masa akan datang kita akan buat banyak program untuk services bertingkatkan. Jadi untuk YB Seputih, memang ini satu kecenderungan bukan saja berlaku di Malaysia. They call it dia panggil disruptive. Disruptive ages dengan online offline pembelian banyak tempat-tempat beli belah di seluruh dunia bukan di Malaysia. Mungkin saya tak boleh kata mereka akan tutup, mungkin mereka harus
tukar strategi untuk cara pasaran mereka. YB Baris Surung dan juga Rantau Panjang ada menyentuh tentang isu halal. Kerajaan telah menetapkan sasaran untuk menjadikan Malaysia sebagai hub halal global pada tahun 2020. Bagi tujuan tersebut, kerajaan telah menubuhkan Halal Industry Development Corporation pada 18 September 2006. Pihak kementerian akan memperuntukkan jumlah dana tersebut untuk melaksanakan program-program seperti berikut: memperkukuhkan jenama halal di pasaran global 23.1 juta, memperkukuhkan ekosistem industri halal Malaysia 20.2 juta, menggalakkan jalinan kerjasama antara pemain industri halal 5 juta, meningkatkan keupaya inovasi halal Malaysia 21 juta dan mengukuhkan jalinan hubungan halal Malaysia dalam rantai yang global 12.7 juta. Jadi pada tahun 2017, Matrade telah memperuntukkan sebanyak 10.5 juta untuk mempromosi produk halal dan perkhidmatan patuh syariah melalui aktiviti yang disebutkan di atas. Jumlah yang sama juga diperlukan pada tahun 2018. YB Rantau Panjang juga membangkitkan isu berkenaan dengan memastikan ramai bumi putera terlibat dalam PKS. PKS merupakan 98.5% daripada keseluruhan pertubuhan di Malaysia dan merupakan tulang belakang kepada ekonomi negara. Bagi tahun 2017, daripada jumlah 169 program PKS dengan peruntukan sebanyak 5.9 bilion, sebanyak 58 program adalah khusus untuk PKS Bumi Putera dengan peruntukan berjumlah 977.8 juta. Ini dijangka memanfaatkan 11,520 PKS Bumi Putera di seluruh negara. Berhubung usaha kementerian untuk meloncatkan jumlah usahawan Bumi Putera di seluruh negara, MITI melalui agensi SME Corp Malaysia membantu pembangunan usahawan Bumi Putera melalui program seperti berikut: Program Tunas Usahawan Belia Bumi Putera TUB, Program Peningkatan Enterprise Bumi Putera PEP, Program Galakkan Ekspor Bumi Putera GEP dan juga Program Local Global Cooperation LGC SEN. Gaji selidik suku tahun pertama 2017 terhadap PKS yang dijalankan oleh SME Corp Malaysia dengan responden sebanyak 2,236 PKS mendapati bahawa 53% daripada responden adalah PKS Bumi Putera. YB Jasin dan YB Stampin juga sentuh berkenaan dengan industri 4.0. Revolusi perindustrian keempat didorong oleh revolusi digital atau internet melalui aplikasi sistem cyber physical system. Kemajuan dalam 9 bidang teknologi pembangkit industri 4.0 iaitu autonomous robots, big data, cloud computing, internet of things, IoT, percetakan 3D, keselamatan cyber, simulasi dan sistem integrasi mewujudkan kilang pintar di mana mesin disambungkan melalui internet kepada sistem cyber yang merangkumi keseluruhan rantaian pengeluaran. Sejajar dengan arus global revolusi perindustri keempat, persediaan untuk leapfrog dalam era industri 4.0 perlu dilihat secara menyeluruh oleh semua pihak yang berkaitan. Aplikasian teknologi terkini diteraskan industri 4.0 perlu dilaksanakan agar syarikat-syarikat dapat meningkatkan kecekapan produktiviti, kualiti dan memenuhi permintaan pengguna serta menekatkan kitaran hayat produk yang dihasilkan. Oleh yang sedemikian, kerajaan sentiasa menggalakkan syarikat tempatan terutamanya pihak PKS
untuk mengaplikasikan proses otomasi dan seterusnya mewujudkan satu rantaian sistem cyber fisikal dan dalam meningkatkan tahap produktiviti dan kualiti pengeluaran serta dapat kekal berdaya saing di peringkat domestik serta global sebagai pemangkin kepada proses peralihan ke arah industri 4.0. Bajet 2018 telah diumumkan baru-baru ini telah mengenal pasti beberapa insentif yang akan diperkenalkan mulai tahun 2018. Insentif-insentif adalah seperti berikut: Keran Persamaan di bawah Domestic Investment Strategic Fund DISF berjumlah 245 juta untuk menaikkan taraf kemudahan smart manufacturing, allowance model percepatkan dan allowance model kelengkapan otomasi untuk 10 juta pertama bagi perbelanjaan modal yang layak pada tahun taksiran 2018 hingga 2020. Insentif allow modal untuk peralatan ICD bermula 2018 dan hingga ke 2020 dan dana 1 bilion dalam bentuk 70% jaminan pinjaman oleh kerajaan untuk PKS yang beralih ke proses otomasi. Kerajaan kerangka kerja dasar nasional industri 4.0 ini akan mengambil kira semua aspek termasuk kemudahan infrastruktur dan ekosistem, pembiayaan dan insentif teknologi dan standard, jenis dan pekerjaan baru yang mungkin muncul serta penyediaan bekalan modal insan yang mencukupi ke arah era industri 4.0. Kerangka kerja dasar nasional industri 4.0 ini dijangka dimuktamadkan pada suku pertama tahun 2018. YB Labuan ingin mendapat maklumat mengenai jumlah pelaburan yang masuk ke Labuan. Kerajaan sentiasa berusaha untuk terus menarik pelaburan ke dalam negara termasuk ke Labuan. Ini terbukti dengan statistik pelaburan yang telah dilaksanakan sejak tahun 2016 bagi Labuan di mana sebanyak 28 projek telah dilaksanakan dengan nilai pelaburan sebanyak 4.2 bilion. Daripada jumlah ini, 3.7 bilion merupakan pelaburan domestik dan selebihnya iaitu 0.5 bilion merupakan pelaburan asing. Pelaburan-pelaburan tersebut mewujudkan sebanyak 3,629 peluang pekerjaan. Industri yang mencatatkan pelaburan tertinggi yang telah dilaksanakan adalah produk petroleum sebanyak 2 bilion, produk logam asas 925 juta dan kimia dan produk kimia 772 juta. Antara industri yang berpotensi di Labuan termasuklah industri kimia, tenaga boleh diperbaharui renewable energy dan pengurusan sisa waste management. Tuan yang dipertua, YB Rasa ada sini. YB Rasa. Okey. YB Rasa membangkitkan tentang isu proton. Pada 24 Mei 2017, syarikat DRP Highcom telah mengumumkan Geely sebagai rakan kongsi strategik Proton dengan menandatangani heads of agreement dan penjualan equity sebanyak 49.9%. Jadi ada dalam soalan yang berhormat dari Pontian telah ada jawab tentang isu Proton. Cuma saya tak nak ulang di sini. Cuma saya nak tambah dari segi saya sendiri telah buat lawatan ke Kilang Geely. Mereka ada satu R&D center, satu pusat penyelidikan. Ada 10,000 jurutera terdiri daripada 46 negara. Jadi saya pun tanya Proton, anggota Proton berada di sana. Saya tanya bolehkah Proton mampu mempunyai satu R&D macam ini? Sebenarnya tak mampu kerana pasaran kereta kita cukup kecil. Tahun lepas keseluruhan penjualan kereta dalam Malaysia cuma mencatat 580,000 buah kereta dijual. Semua jenama termasuk Proton, Pro 2 dan sebagainya. Sedangkan negara China 28 juta
dalam lebih daripada Amerika, Amerika sepanjang masa ini mereka mencatat 17 juta setiap tahun mereka menjadi juara, tapi tahun lepas negara China telah mencatat 28 juta dalam pasaran otomotif. Ini bermaksud adalah satu pasaran, negara China adalah satu pasaran yang cukup besar di mana kita tidak boleh menafikan pasaran seperti ini. Dan sekarang Geely mereka berhasrat bekerjasama dengan Proton, dengan sebagai ambil Proton, ambil Geely sebagai strategic partner. Mereka datang sebenarnya, mereka nak membantu Malaysia dengan pelantikan CEO. Sebenarnya CEO ini dari segi pengurusan jagaan di negara China, bidang kuasa dia lebih luas dan besar, tapi sekarang dia datang ke Malaysia, dia nak tolong kita nak baik pulihkan Proton, di mana teknologi kita buat masa sekarang telah ketinggalan. Dan kita juga hadapi satu keadaan yang cukup mencabar kerana Menteri, teknologi. Menteri, rasa. Ya, saya bagi sikit. Yang Mohamad Menteri, sebenarnya apa yang saya cuba bangkitkan, sebab kalau tak silap saya, kerajaan telah pun melabur sebanyak 1.4 bilion ringgit di dalam Proton sejak Proton diwujudkan. Cuma soalan saya ketika saya membahaskan ini apa bajet 2018, saya ingin mempersoalkan pihak kerajaan. Memandangkan negara apa ni, syarikat Geely dia memberi 49.9% saham daripada Proton. Apakah harga yang dibayar oleh syarikat tersebut kepada syarikat Proton? Kerana kita tak nak negara kita sudah melabur begitu banyak di syarikat Proton, tetapi kita jual 50% saham kepada China dengan harga yang cukup murah. Dan saya rasa yang paling penting, pelantikan CEO kepada syarikat Proton ini, saya rasa pihak Proton dia sepatutnya mengambil kira cuba melantik seorang rakyat Malaysia. Mengapakah kita tak ada pakar ataupun tak ada orang yang sesuai untuk jawatan tersebut? Saya harap dalam perkara ini pihak kementerian, Yang Berhormat Menteri, dapat memberi satu penjelasan yang munasabah. Kerana ni apa, ni Proton sebelum ini dia telah pun mendapat banyak bantuan daripada kerajaan, dan bantuan itu dari segi kewangan itu daripada duit rakyat. Saya rasa itu kita perlu jawab. Berapakah jumlah syarikat tersebut yang sudah bayar kepada Proton? Dan jawapan yang saya dapat, dia cuma kata selepas syarikat itu memberi saham, dia akan pump in sebanyak 170 juta ringgit kepada syarikat Proton. Dan selepas itu satu SUV akan dilancarkan untuk pihak Proton, dan itu kos dijangka dia akan kos itu lebih kurang dalam 290 juta. Dan jumlah, ya, kalau ikut apa yang saya dapat, jumlah tersebut adalah 460 juta yang diperolehi oleh Proton. Saya tak pasti itu angka adalah satu angka yang betul tak? Kalau syarikat tersebut cuma beli 50%, cuma beli dengan 460 juta, saya rasa itu tidak berbaloi untuk negara kita untuk jual share tersebut kepada syarikat China. Sebenarnya Proton adalah satu syarikat swasta. Yang Mohamad Menteri, boleh habiskan sehingga jam satu. Saya cuba habiskan kalau tak ada pencelahan. Jadi yeah, sebenarnya Proton adalah satu syarikat swasta. Saya tak boleh, pihak kerajaan tak mau bagi pihak jawab tentang akaun dia dan sebagainya. Sebenarnya mereka telah menghadapi kerugian yang besar. Jadi kerajaan, tugas kerajaan adalah mencari satu rakan strategik untuk mereka supaya pada masa akan datang mereka akan dapat mencapai satu pencapaian yang lebih baik. Itu hala tuju kerajaan. Itu yang dibetul. Datuk Speaker. Ya. Yang Mohamad Menteri. Yang Mohamad, panjang lagi. Boleh saya pencelahan? Kita nak habiskan jam. Saya habiskan lah. Saya nak komen sikit pasal jawapan Yang Berhormat Menteri. Depan sini. Shah Alam. Saya terima kasih Datuk Speaker. Saya mendapati jawapan Yang Berhormat Menteri kurang memuaskan. Kerana bagaimana kita boleh lepas tangan dengan mengatakan oh ini Proton
syarikat swasta. Sedangkan seperti mana yang disebutkan oleh Rasah tadi, sudah berbilion-bilion ya yang telah dilaburkan dalam Proton, ya, itu duit-duit rakyat. Ya. Maka apa yang dilakukan oleh Proton selepas itu semestinya diambil kira dan dipertimbangkan oleh kerajaan dan diberikan jawapan yang munasabah, bukan dengan basuh tangan dengan kata oh, ini syarikat swasta. Kalau betul-betul dah syarikat swasta, kenapa kerajaan melibatkan diri dan memberikan saya faham, saya faham. Menteri, saya tambah satu lagi. Sebab kalau kata itu syarikat swasta, mengapakah kita beri syarat kepada Proton? Kalau dia kerjasama dengan Jili, kerajaan dia akan bagi pinjaman mudah bernilai 1.5 bilion. Kalau itu swasta, dia pinjam daripada bank luarlah. Jangan pinjam daripada kerajaan. Mengapa kita masih lagi nak membantu mereka kalau dia swasta? Jadi ini melibatkan kepentingan rakyat semua. Soft loan daripada kerajaan, daripada rakyat juga. Saya rasa itu pihak kementerian perlu memberi satu jawapan. Maklumat tak terima kasih. Tepat, tak tepat. Ini maklumat tak tepat. Kerana pada masa Menteri, yang lepas, ini jawapan yang saya dapat daripada Yang Berhormat Menteri lah. Ya, ini, ya, ini Yang Berhormat Menteri Miti yang ya, jawab saya. Memang ini jawapan 1.5 billion soft loan ya, kepada syarikat Proton. Dia, sebelum dia kerjasama dengan Jili. Ha? Jadi lepas kerjasama dengan Jili, kerajaan tidak ada beri apa sebarangan soft loan dan sebagainya. Jadi bukan saya, YB Shah Alam, bukan, jangan salah faham saya, bukan kita lepas tangan. Kerana saya kata saya tak boleh bagi pihak syarikat swasta untuk jawab tentang perakaunan mereka. Tapi kerajaan akan bertanggungjawab untuk memudahkan mereka cari seorang rakan strategik untuk membaik pulih keadaan mereka, kerana Proton telah banyak dari segi kerugian, boleh kita semak dia punya kerugian tahun ni financial year kalau tak silap saya 900 juta. Jadi ini saya tak boleh bagi pihak jawab apa sebab dia rugi dan sebagainya, tapi bagi pihak kerajaan kita harus cari satu memudahkan mereka menjadi satu rakan strategik untuk masa depan. Kerana kita cuma ada dua pilihan, sama ada kita bantu mereka atau kita tutup mereka. Pada kerajaan kita rasa kita ada ini satu national car, kita tak mahu mereka ya, tutup. Muhammad, Menteri jam 1:01, sudah habiskan. Saya rasa YB yang lain saya rasa saya minta boleh saya jawab Bapak secara bertulis lah. Ya. Kerana yang lain isu yang penting saya sudah jawab. Yang lain saya minta supaya disusulkan dengan ucapan bertulis lah. Saya ucap terima kasih kepada Tuan Yang Dipertua Tan Ahli Yang Berhormat. Kementerian Perdagangan Antarabangsa Industri mengucapkan terima kasih kepada semua ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian dalam pembahasan tersebut. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Muhammad. Kita tangguhkan persidangan kita sehingga jam 2:30 petang.